Lagi dia tukar. Astaghfirullahalazim. Naik kereta, orang depan kita belok kiri tak bagi signal. Allahu akbar. Dulu haram jedah. Tukar. Kita ni bawa kereta, orang depan slow lah, 20 km sejam. Slownya siapalah, benda ni melawat kampung ke apa? Tak pengurusi MPKK, AJK dia ni. Slow sungguh, sabarlah. Allahu akbar, Rabbi yassir wa la tu'assir. Sebut Allah. Ni dah. Siapalah bengak pula ni? Ya Allah, bodoh tu ya. Orang nak cepat pasal ni, ada berjumpa dengan hang pula dah. Natang sungguh. Ada line boleh potong, kita pun tengok. Tengok-tengok pak mentua kita. Ah, sudah tuan-tuan. Ah, panggil menatang kat pak mentua hang. Apa ni? Boleh tak lepas ni tuan-tuan? Yang kita duk lafazkan ialah zikir, sebut Allah, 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 Allah. Ni tuan-tuan, ni nama dia botol. Balik rumah sekejap lagi, tuan-tuan beli botol ni ke menu ayak ni apa ke, tuan-tuan cuba tengok hak di bawah. Hak di bawah ni mesti keras. Hak di atas ni pun mesti keras. Mana-mana botol hak di atas ni lembek, tobat lahum nak buka susah. Dia mesti hak di atas dia jadi keras, hak di bawah ni pun jadi keras, supaya letak tak jatuh. Setengah dia tuan-tuan punya nak jimat kos, hak di atas ni lembek. Bila lembek tu yang pulas punya seksa nak buka. Lelah buang gitu, nyampah aku. Tuan-tuan, manusia yang berfikir, dia akan cari jalan. Jangan kata tak boleh. Jangan kata tak boleh. Yang tak boleh ni ialah yang tak boleh pada hukum. Perempuan nak jadi imam, hukum kata tak boleh, tak boleh. Ustaz, apa salahnya Kak Gayah jadi imam di surau, ustaz? Wakil orang perempuan jadi imam, tak boleh. Yang tak bolehnya menyalahi daripada fitrah. Suami isteri kahwin, siapa yang nak mengandung? Isteri. Isteri tak boleh cakap, cuba abang try tengok mengandung. Boleh kot. Tobatlah hum, tak boleh tuan-tuan. Sebab dia melanggar daripada fitrah. Yang ketiganya daripada segi adat, kebiasaan kita. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Bila kita tanam buah durian, dia takkan jadi buah rambutan. Mustahil. Fitrah dia macam itu. Assalamualaikum Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi min syaitanir rajim. Yarfa'allahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Sadaqallahul azim. Terima kasih saudara pengacara majlis yang saya hormati, barisan guru-guru, asatizah, ibu bapa, seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, dan juga para pelajar, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala sebut di dalam Al-Quran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulul albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna ma fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Sadaqallahul azim. Surah Ali Imran ayat 190, ayat 191, 192. Allah taala sebut tentang penciptaan langit dan bumi, pergantian siang dan malam, dan Allah sebut tentang satu perkataan yang dipanggil sebagai ulul albab. Albab maksudnya orang yang pintar. Bukan pintu. Pintu, babun pintu. Banyak-banyak pintu, abwab. Albab bukan pintu, tapi P. Ramli bubuh Ahmad Albab. Jadi macam Ahmad pintu.
Albab maksudnya orang pandai, ulul albab. Allah kata di dalam penciptaan langit, inna fi khalqis samawati wal ard, dan penciptaan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan pergantian malam dan siang, adalah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Siapa dia orang yang berfikir? Allazina yadhkurunallaha qiyama. Orang yang duk sebut, yang duk ingat kepada Allah waktu dia berdiri, wa qu'uda, waktu dia duduk, wa ala junubihim, waktu dia tidur pun dia ingat pada Allah. Dan dia berfikir apa yang Allah Ta'ala ciptakan. Maka bila dia berfikir, dia akan menemui satu kehebatan, dan dia akan mengucapkan satu perkataan yang hebat. Rabbana, wahai Tuhan kami, ma khalaqata hadza batilah. Sesungguhnya engkau tidaklah menciptakan semua ini secara sia-sia. Subhanaka, maha suci engkau Tuhan, jauhkanlah kami daripada azab api neraka. Di dalam ayat ini dia ada dua yang Allah Ta'ala nak sebut. Yang pertama, Allah Ta'ala sebut ciri-ciri orang ulul albab ialah orang yang berzikir. Dan ciri yang keduanya ialah fikir. Zikir dan fikir. Ni anak-anak tahfiz ni, zikir dan fikir, baru boleh jadi bijak, baru boleh jadi ulul albab. Allah Ta'ala kata sesungguhnya pada penciptaan langit, di langit tu ada tanda-tanda kekuasaan Allah. Malam ni saya tak ceramah lama, saya nak pergi KLIA. Besok saya nak terbang di langit. Pukul 8 pagi nak naik terbang di KLIA. Kulim nak sampai KLIA ni 5 jam. Ceramah pendek-pendek dah. Aku tak dan. Tuan-tuan start lambat kan? Kalau start pukul 9 dan sejam setengah. Start pukul 9.30, pukul 10.30 habis. Sejam lah. Tuan-tuan, bayangkan manusia terbang di langit. Besok saya nak pergi Sibu, Sarawak. Saya duduk naik kapal terbang tu, tuan-tuan duduk naik kapal terbang tu, mana ada signboard kat langit. Sampai pula saya nak main Kulim ni, berserepoh Taman Selasih, Taman Intan, Taman Keladi, semuanya ada taman, signboard berlambak. Mana ada tuan-tuan sedap hati, macam mana pilot ni tahu sampai elok pula. Tak mana signboard, tak nampak. Rupanya mereka dah kira bicara di atas. Berapa jarak, berapa magnitude, berapa altitude, semuanya ada. Lah sampai. Siapa yang aturkan jalan di langit tu? Orang berfikir, dia mengkaji. Tosa duk cerita lah, bak kapal terbang payah lah. Ni handphone terbang, akak-akak ni semua ada handphone, bukan ada wayar, tali apa pun tak ada. Anak pada Kuala Lumpur ni telefon dapat pula, terus jawab. Ha, mak dengar ceramah tak kasi ni, saya pergi hangkau balik lah. Dia kata start ya 10.30 dia habis. Masalah dia macam mana dia tahu makcik ada kat sini, dia pandai cari tang sini. Dia pandai cari tu 0 1 2 4 4 4 4 4 sampai ke habis 4, jumpa pula. Rupanya dia ada satellite di langit, dia cari makcik dekat Taman Selasih. Berapa banyak tu tuan-tuan yang Allah Ta'ala atur di langit. Tuan-tuan nampak tak tu ustaz kita duk bawa? Ingat senang bawa wireless.
Dia bercakap dengan orang di bawah tu. Laporan, orang duk sampai lagi. Ha, laporan. Okey, orang duk sampai lagi. Okey. Roger. Nampak. Macam mana dia boleh naik tu? Tu nama dia teknologi langit. Adik oi. Kalau adik nak berjaya, kontrol langit. Jangan duk kontrol bumi je. Buat teknologi langit. Ni hari ni saya ceramah ni. Pakai wayar. Setengah mikrofon tak pakai, dah wayar. Dia pakai cordless. Cakap tang sini, dengar tang sana. Wayar cocok tang mana tu, tak ada cocok mana oi. Dia cordless. Bayangkan. Ni tuan-tuan nampak tak kamera ni? Satu dunia ni tengah duk tengok ceramah kita ni. FB Live. Satu dunia. Tu yang tak ramai datang sebab semua duk tengok di rumah. Tak pernah faham, tak faham sudah tak. Tu nama dia teknologi langit. Hari ni ada orang kata pula, ustaz, kita nak naik kereta terbang. Boleh terbang kereta ustaz? Tak tahu tuan-tuan, fikir tengok. Yang terbaru orang terbang. Di Perancis, mereka dah cipta dah Rocket Man. Dia pakai sarung di belakang ni, dia punya enjin dia, dia terbang. Boleh terbang jalan merentasi Selat Inggeris. Dia tak berani terbang atas darat, kalau jatuh mampu. Dia berani terbang kat laut, jatuh boleh pakai, dia berenang. Dia bergerak 60 km sejam, dia terbang. Yang tu mereka dah buat dah. Kalau selamat benda tu, saya nak beli sebiji. Campur dengan PA saya dua. Terbang main kulim, relax tuan-tuan. Agak-agak sampai tak? Tak tahu, landing tahu rumah siapa tak tahu. Tu pun tak sampai apa. Allah sebut benda ni dalam surah Luqman. Alam tarau annallaha sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Tidakkah kamu lihat aku mudahkan urusan kamu di langit dan urusan kamu di bumi. Subhanallah. Masya Allah. Yang kedua, Allah suruh kita mengkaji tentang bumi. Yang ni pun tak habis kaji. Nung tengok pokok durian belakang. Besar tu pokok durian tu, tapi tak besar lagi. Ada hak berusia 100 tahun lebih. Tinggi melangit pokok durian. Sampai lah duk buah ni. Sekarang tuan-tuan, pokok durian semua rendek-rendek. Tanam dalam pasu lah ni. Durian hybrid. Tak payah nak timpa rumah orang dah. Orang timpa dia dah. Saya duk tanam pokok durian rendek-rendek. Saya panggil dia gemuk pendek nama dia. Dia kata 2 tahun buah. Yang ni gemuk pendek, yang ni gemuk pendek, yang ni gemuk pendek. Semua buah. Yang ni pokok nyok gemuk pendek, yang ni durian gemuk pendek. Minta maaf lah tuan-tuan, marah je gemuk pendek pula ni. Dulu duk fikir pokok durian ni kalau timpa kita mampu lah, tak payah kita timpa dia. Buah lah, subhanallah. Allah kata hang kaji. Soalan dia, macam mana dia tahu musim dah sampai? Macam mana durian tu tahu musim durian dah sampai? Satu kulim ni pokok durian semua buah. Dia tahu mana? Depa pakat WhatsApp ke? Okey, bulan 4 jangan lupa keluar buah. Lah boleh dah hampa bunga boleh. Ada kepala WhatsApp group dia ke? Siapa yang aturkan tu tuan-tuan? Orang yang cerdik dia fikir takkan tokong yang buat. Takkan berhala yang susun. Takkan matahari yang buat macam ni punya cantik. Tengok buah nyok sudah. Bari pada buah nyok hak keras dengan tempurung dengan sabut, dia boleh pecah. Tumbuh tunas dia. Lempak atas tanah. Dia tumbuh. Bila dah besar, kita belah buah dia, boleh minum air kelapa. Soalan dia, macam mana paip tang mana yang duk bawa masuk dalam buah nyok? Ada paip dah.
Macam mana dia boleh jadi? Isi dia pula. Siapa yang atur ni? Allah kata, kalau hang kaji bab tu, kamu akan dapat jawapan Allah yang buat. Tak usah kaji buah nyok, buah durian lah. Kaji tuan-tuan sudah. Tu nama dia berfikir. Tangan kanan, tangan kiri, dua-dua, lima. Yang ni kerja menulis, makan, pegang, main handphone yang ni. Pakai cincin pun belah ni. Main belah kiri ni kerja-kerja indah water dia punya kerja. Bak sapu sampah, bak apa belah ni. Pakai jam pun belah ni. Nampak? Walaupun tangan kanan ni hebat kononnya, tapi bila tangan kanan ni, bila tangan kiri gatai, tangan mana yang garu? Nampak? Bila tangan kanan gatai, tangan mana yang garu? Kiri pula garu. Bila nyamuk ketip tangan kiri, tangan mana yang tampak? Tangan kanan tampak. Sat lagi gatal pula sini, dia garu sini pula. Lah, besok hari Jumaat kuku panjang pula dah. Kuku belah kanan ni siapa yang potong? Hak belah kiri potong. Habis belah kanan dia mai potong belah kiri pula. Siapa yang potong? Tangan kanan yang potong. Nampak tak? Orang yang berfikir. Hang ni kerja ni, hang ni kerja lain, tapi kalau hang jadi tangan, hang kena kerja sama. Itulah bagusnya. Kita hari ni mentang-mentang belah sana, hang belah sini, ku tak mau, tak mau. Oh, minta maaf, minta maaf. Apa belah lain, ku belah lain. Tu bila nak jadi hebat? Tangan ada dua, tapi tak mau fikir cara tangan. Biarlah hang tangan kanan, biarlah hang tangan kiri. Tapi apa-apa masalah, kerjasama. Tepuk tangan sama-sama. Puk amat-amat. Cuba tuk tepuk seorang. Puk amat, hang bodoh ke apa? Pegang steering dua belah. Naik motor dua belah. Barulah sedap. Boleh naik motor sebelah. Langgar lopoh pun jatuh. Sebab tu kita di sini ada puak belah kanan, ada puak belah kiri. Tak boleh ke kerjasama? Ha, nak jadi macam telinga. Cuba tengok telinga. Gatal belah kiri, telinga kanan buat bodoh. Gatal belah kanan, telinga kiri tak pada muka. Telinga kiri kena pulas dengan telinga kiri kita apa? Pulas dengan kanan, telinga kiri buat bodoh. Tak ada langsung perasaan. Tengok sama-sama benda. Apa salah jadi mata? Tengok dua-dua clear. Tengok sebelah tak clear. Lanun nama dia. Mata ni punya bagus. Kalau seronok, dua-dua teriak. Anak dapat 9A. Teriak. Mak, 9A. Dua-dua teriak mata. Mak pun tengok. Mana A dah mana? Mak tak kerti baca. Ni A mak. Teriak mak tu. Anak jiran sebelah pula dapat 9E. Dua-dua teriak. Yang ni teriak seronok. Yang ni teriak tak seronok. Dua-dua air mata teriak. Bagus hak mata. Susah senang bersama. Kalaulah manusia tu tengok benda tu, berfikir benda tu, Allah cantiknya. Hidup kita ni penuh keseronokan. Suami, isteri cakap benda hak seronok je. Mama, ya bang, malam ni tidur pasang kelambu tau. Awak, abang tak nak nyamuk gigit mama. Awak, sebab abang yang nak gigit mama. Astagfirullahalazim tuan. Isteri kata gigi pun tak ada, ada hati nak gigit orang. Sebab tu abang-abang nak pakai gigi palsu bang oi. Oi tuan-tuan. Allah kata apa lagi? Cek malam, cek siang. Allah atur elok dah.
ada musim panas, ada musim sejuk, ada musim luruh, ada musim bunga. Allah atur lah supaya kita hidup dalam keadaan seronok. Kalau siapa yang memikirkan benda ini, kata Allah, maka orang itu adalah orang yang pintar. Siapa orang pintar? Waktu dia berdiri, dia ingat Allah. Siang, malam, pagi, petang, diri, duduk, tidur pun ingat Tuhan. Tengok Tuhan, ingat. Tengok kebesaran Allah. Ingat kebesaran Allah, maka dia cerdik. Tuan-tuan, tuan-tuan hanya perlu kaji saja kebesaran Tuhan. Tak payah nak tengok, Tuhan tak mana aku nak tengok. Tak mana Tuhan, tak payahlah. Han tak nampak tengok pun, tapi han nampak. Bila han kaji kebesaran Allah, kamu yakin bahawa Allah Ta'ala tu ada. Besok hari Jumaat, hari pisang. Di masjid tu bersepah orang bagi pisang. Berkotak-kotak. Belah kulim saya tak tahu. Tuan-tuan, kalau pergi Ipoh, belah masjid India semayang Jumaat, penuh pisang. Tu dia duduk kat kaki tangga, ngop, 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 ngop. Pisang, banyak pahala orang yang hantar pisang. Cubalah kalau kita fikir, mak tu makan pisang tu. Subhanallah. Orang yang tak fikir, dia makan je, ngop, ngop, ngop. Orang yang berfikir, pisang ni takkan boleh buat pisang je. Kek pisang boleh buat, lepat pisang boleh buat, pengat pisang boleh buat, lagi cucuk pisang boleh buat, cuk kodok boleh buat, kerepek pisang boleh buat, aiskrim pisang boleh buat. Tadi ada dua orang Jepun main melawat saya, nama Michiko dengan Kawasaki, apa ke lupa nama lah. Suami isteri main dari Jepun, Kobe, duduk di Kobe main melawat saya ke Islam pun. Saya kata, masuk, please take a seat. Arigato, duduklah. Saya jamu dekat dia kuih. Saya tanya, makan tak? Apa benda kata dia pula ni? Ini lepat Melis kol, melekos, lepat, lepat, lele, la, lele. Oh, susah nak sebut tuan-tuan ni. Le. Itu re, saya kata. Le. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Oh, sudah tuan-tuan. Lidah orang Melayu paling sedap sekali sebut tuan-tuan. InsyaAllah. Paling sedap orang Melayu sebut. Orang lain insyaAllah. Setengah orang insyaAllah. Sebab tu saya marah orang Melayu sebut insyaAllah. Dia main rumah saya. Saya duduk atas kerusi. Duduk kerusi. Kerusi buai tu lah. Duduk petang-petang lepak. Main 4-5 orang. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. InsyaAllah malam ni di masjid insyaAllah. Kita ada sedikit insyaAllah. Jemput tuan datang malam ni ya, insyaAllah. Saya datang sebab malam ni saya bertugas. Tuan nama apa ya? Saya nama Ustaz Kazim. Sudah. Malam ni saya imam, memang saya bertugas pun. Saya tanya dia, abang saya orang mana? Botol. Memang orang botol sebut insyaAllah. Itu ke? InsyaAllah, cuba sebut insyaAllah. Boleh pun InsyaAllah, mari mana. Lain kalau orang asal belah-belah sana, saya tak marah. Lidah Melayu ni paling fasih sebut orang putih, paling sedap. Jepun paling sedap. Arab paling sedap. Nak ubah pula cakap. Tuan-tuan tengok pisang sudah. Daripada umbuk dia sampai ke daun. Kalau kita fikir sendiri, ya subhanallah. Saya tanya dekat Jepun, ada tak? Ada tak makanan macam ni? Ada, kita ada. Apa nama dia? Sushi. Sushi bukan yang mentah tu ke? Rice sushi. And bamboo leaf. Ya. Saya kata saya pernah makan. Saya tunjuk gambar dia. Tunjuk gambar tuan. Punya seronok tengok. Saya kata yang ni daun pisang, yang ni
banana, yang ni pula papaya, saya kata. Tunjuk kat dia. Allah Ta'ala ciptakan satu bagi orang yang berfikir. Allah cipta satu saja. Kalau hang kreatif, hang buatlah macam mana pun. Segala benda yang Allah Ta'ala bagi ni untuk kita. Khalaqalakum ma fil ardi jami'ah. Semua benda yang Allah jadi ni untuk kita. Fikir ya nak buat apa. Sebab itu Allah Ta'ala sebut orang yang ulul albab ialah orang yang ingat Allah waktu berdiri, duduk dan tidur, dan dia fikir tentang penciptaan yang Allah ciptakan. Maka dua benda inilah yang saya nak sebut pada tuan-tuan. Pertama, jom jadi ahli zikir. Yang kedua, jom jadi ahli fikir. Ahli zikir itu apa? Ingat Allah, sebut Allah. Sebab tu Nabi sebut, apakah amalan terbaik? Zikrullah. Apakah amalan yang paling afdal? Zikrullah. Yang paling afdal. Yang Allah Ta'ala sebut dalam suratul Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun. Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang terbaik. Ambillah. Siapa yang nak ambil contoh yang terbaik dari Rasulullah? Yang pertama, ya, yang pertama ialah orang yang mengharapkan pada Allah, mengharapkan pada hari kiamat, dan orang yang mengingati Allah banyak-banyak. Wa zakarallaha katsira. Allah sebut tu, yang sebut nama Allah banyak-banyak. Nak makan, bismillah. Nak tidur, bismillah. Bangun sekali lagi, alhamdulillah. Dah habis, alhamdulillah. Sat-sat, astaghfirullah. Sat-sat, subhanallah. Sat-sat, masya-Allah. La tukarlah. Sat-sat, peh. La ni tukarlah. Peh. Tengok benda besar sikit, besar gila. Nampak dah tukarlah. Jadi gila dah sekarang. Tambah kalau orang Perak, bapa. Bapa. Besarnya bapa. Udah bapa disebutnya. Mak tak ada, bapa saja. Bapa. Bunyi udah meletup. Bapa. Mai orang Kedah pula, nak mampu. Tu dia eh. Besar nak mampu. Naik kereta laju pula, tu dia laju nak mampu. Menek sikat geret slow lah, slow nak mampu. Makan laksa pula, pedas nak mampu. Lupa buah garam, tawak nak mampu. Orang yang paling ingat orang mati orang kita Kedah, sat-sat nak mampu, sat-sat nak mampu. Ingat mati orang kita ni tuan-tuan. Lagi dah tukar, astagfirullahaladzim. Naik kereta, orang depan kita belok kiri tak bagi signal. Allahu Akbar. Dulu haram jadah. Tukar. Kita ni bawa kereta, orang depan slow lah, 20 km sejam. Slownya siapalah, benda ni melawat kampung ke apa? Tak pengurusi MPKK, AJK dah ni. Slow sungguh, sabarlah. Allahu Akbar. Rabbi yasir wa la tu'asir. Sebut Allah. Ni dah. Siapalah bengak pula ni. Ya Allah, bodoh betul ya. Orang nak cepat masa ni ada berjumpa dengan hang pula dah. Natang sungguh. Ada line boleh potong, kita pun tengok. Tengok-tengok pak mertua kita. Ah, sudah tuan-tuan. Hang panggil menatang kat pak mertua hang. Apa ni? Boleh tak lepas ni tuan-tuan, yang kita dok lafazkan ialah zikir, sebut Allah, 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 Allah. Yang kedua, apa makna zikir? Nak buat apa-apa pun, ingat Tuhan. Nak membawang, ingat Tuhan. Nak mengumpat, ingat Tuhan. Tak jadi mengumpat. Nak berjahat, ingat Tuhan. Ni aku pakai macam ni, Tuhan bagi tak? Pakai skirt. No, pi masa malam bawah. Skirt. Umur 68.
Mak Ngah tak payah tanya Tuhan, tanya cucu, cucu bagi jawapan. Tok pakai lagu ni boleh lah Aiman. Malu kau orang tu oi. Cucu tak mau tanya, laki tak mau tanya, jiran tak mau tanya, pakai seket. Kalau pakai di rumah untuk suami tak apa. Mak Ngah oi. Suami balik kerja kilang aku 7 malam sampai rumah aku 8. Tak apa, kita duduk dua orang. Laki bini pakai skirt tak apa. Duduk atas kusen. Tengok Gegar Waganza. Tengok Naku kan, Naku bukan nama ke. Pakai skirt Mak Ngah. Suami buka-buka pintu terbit balik. Angin suami kat tangga. Umur 64 pakai skirt. Cubalah nak makan tu fikir lo. Allah bagi rezeki, alhamdulillah. Halal tak ni? Hari ni orang tak kira lah. Halal tak halal orang tak kira lah. Dia kata tak, takkah tak halal. Kut teh ya pun. Teh, cincau. Takkan tak halal kot. Hak tukang bancuh tu pun pakai tudung. Orang hari ni. Saya pergi satu airport minggu lepas naik terbang. Tempat yang saya nak masuk dalam airport tu sebelah dia kedai teh apa lah, nak kedai bukan Melayu, bukan Islam lah, senang cakap. Nama pun kita tahu dah. Tulis tu pangkah sana, cuncang sana, cuncang sini. Hak pekerja dia semua perempuan pakai tudung. Saya tanya pada polis bantuan yang duk cek tiket. Saya kata, "Abang, tu kedai orang Islam ke apa?" "Dah." "Tapi pekerja Islam ah, pekerja Islam." "Halal abang?" "Tak tahu. Tapi orang kita ramai duk beli." "Pasal apa?" "Pasal yang hak buat tu pakai tudung." Ni yang saya takut sekarang ni. Saya takut. Orang kita sekarang tak perhati dah. Laksa dia makan terang-terang tuan-tuan. Bukan Islam punya laksa tu. Orang kita pakai duk beratok duk makan laksa. Ikan dia tak blend hancur. Ikan dia buat sikit-sikit-sikit dia. Lain macam tu ikan tu. Yang kita belah Kedah ni malah ikan seekor. Dengan tulang-tulang sekali. Yang depa ni dia potong halus-halus-halus-halus. Terang-terang hak cedok kuah tu nyonyong lah. Tak ada bubuh menatang apa tak tahu. Tu yang jadi dekat Batu Gajah, dekat Parit dulu. Buh cedok mi. Nyonya hak beratak ni orang kita pakai tulung teruk leleh ingut mi kari. Mai Jabatan Agama kata tak halal. Depa tanya nyonya tu, "Pasal apa hang buat tak halal?" Rupanya tulang babi tu dia buh dalam mi kari dia nak bagi manis. Tu yang meleleh ingut. "Lak tisu." "Nya, tisu." Udah lak. Tulang babi. Kok jangan buh tulang babi pula, lagi manis pula. Bila tanya kat Nya tu, "Pak siapa hang buh tulang babi? Ini orang Islam makan. Saya menega untuk orang Cina, apa sebab lu datang?" "Ha, sudah tuan-tuan." Tak boleh ke tuan-tuan ni kita fikir benda ni nak jadi darah daging, benda ni nak bawa di hari kiamat, silap-silap neraka sebab duk makan benda haram. Fikirlah sikit, tak makan pun tak mati ya. Tapi hari ni tuan-tuan, duk di belah Kedah ni tak apa lagi, alhamdulillah. Kita duk pi penuh pekan-pekan besar lah. Dia tak kira lah. Yang paling saya takut sekarang dekat highway sekarang ni. Dulu highway tu kita tengok hak di atas tu semua nama orang Melayu. Dimiliki oleh Hajah Rogaya, Hajah Latifah, Haji Ahmad dan keluarga. Lah mana ada. Tuan-tuan tengok ni, saya nak tegur plus hak di Rawang tu, mana ada orang kita. Dulu nasib sepah boleh makan lah, roti kambing, tak mana aku nak makan nasi. Nama siapa tu? Ada orang Islam kita. Kenapa tak bagi pada kita majoriti orang Islam? Ada pergi jual sushi kat Rawang tu, siapa nak makan? Tak halal, tak halal kita tak tahu.
Apa salahnya bagilah pada orang Islam nega. Tuan-tuan esok pergi naik lebuh raya kena buat bekal di rumah. Nang cerita, cara dulu balik. Goreng bihun ku tiga. Goreng karipap ku dua setengah. Nampak rombongan ingat dulu-dulu. Dulu-dulu goreng karipap, goreng bihun, buhlan tapawai tingkat. Tak lama lepas tu lebuh raya dah banyak, highway dah banyak tempat makan, tak goreng dah. Tapi ada juga makcik-makcik hak goreng. Kau tiga tu goreng karipap, ceng-ceng. Goreng bihun pula budak kecil-kecil umur. Laki tegak, sudahlah tidaklah. Sagi nak bangkit dah numbah nak mai pukul 5. Tidaklah ha. Salah bau nak goreng karipap buat bekal. Bekal apa? Singgah kat highway lagi makanlah berlambak buat duit je. Tak apalah bekal. Tu orang perempuan fikir panjang. Naik highway accident lori terbalik tengah-tengah jalan. Tak boleh bergerak segala orang. Lapak dah pukul 9 pagi ni. Laki dia tanya kat isteri dia, bukan ada goreng karipap makan pagi tadi? Ha, nampak tak tuan-tuan? Pandai pula dia cari karipap. Tak lama lagi tuan-tuan, kita kena buat macam tu. Sebab kita tak tahu. Nabi kata, kullu lahmin nabata min sukhtin fannara awlabih. Setiap benda yang bawa makan jadi daging kamu, kalau dibina daripada benda haram, neraka layak pada dia. Yang ketiga, apa makna zikir? Apa-apa jadi, pandang baik pada Allah. Orang Melayu panggil, ingat Allah. Anak mati, orang uruk dada makcik tu. Orang uruk dada makcik tu, ingat Allah ya. Ya, ingat Allah ya, ingat Allah. Dah kau, kena tak boleh kau. Sabar ya, ingat Allah. Nampak tak? Ingat Allah. Yang uruk dada kat rugayah tu makcik nak. Jangan abang bidih pula. Sabar ya, sabar ya. Abang bidih pula mati lepas tu tuan-tuan. Laki ya kat belakang. Kalau hak laki-laki pula kita peluk dia. Sabar bidin. Allah sayang anak hang. Ingat Allah. Bila nak marah, cuba tengok orang sabar dia. Ingat Allah mat mat, ingat Allah mat, sabar mat mat. Tak, kalau ikut saya nak tetak kepala dia ni. Sabar mat, ingat Allah. Nampak tak? Kalau semua ingat Allah, baik belakang. Masalah masa tu tak ingat Allah. Yang keempat, bila nak buat maksiat, ingat Allah. Tak jadi nak buat maksiat. Bang, wak, tak apa ke kita dalam hutan berdua ni wak? Tak ada siapa lah. Jangan takut. Wah, takut. Mana ada orang hutan? Tak ada orang nampak. Allah nampak. Yang tu lain lah. Sudah tuan-tuan. Slow je wak. Yang tu lain lah, kata dia. Bila sebut Allah nampak, mati nafsu. Tak jadi beromen kat air terjun. Ni masalah dia, dia tak ingat Allah. Kalaulah dia ingat Allah, dia tak potong anu dia. Hari ni tuan-tuan, orang nekat nak jadi perempuan. Fondan, potong anu. Kasih pecah lah, habis. Allah. Cuba masa nak potong tu, ya Allah. Allah jadikan aku ni lelaki, buat siapa aku nak jadi perempuan. Cuba tengok pokok durian tu. Allah jadikan dia berbuah. Dia tak nak bantah sama Allah. Manusia dah Allah jadikan lelaki, nak jadi perempuan, bantah Tuhan. Mata ni kalau buta kat nak. Ni mata ni kat nak kalau buta. Pi Singapura. Ada satu doktor, dia boleh bagi celak. Nama dia Dr. Ismadi. Oh bagus. Celak mata. Sedah dia operate. Tak percaya tengok ibu mertua aku. Buah pinggang ni kalau rosak, pi India. Bayar 100 ribu dapat buah pinggang baru. Cedah boleh naik tangga larat lah. Jantung ni kalau rosak,
masuk senarai nak jantung. La ada orang derma jantung, dia mati, ambil jantung dia, ganti kat kita. Jalan elok lah. La dengar mereka tengah duk buat kajian, boleh tak kalau sakit jantung ganti dengan beruk punya jantung? Beruk punya jantung kok boleh ganti? La yang susah hati beruk. Habis lah kita abang ni. Tu aku duk pijak kemarin ni, kata kacau buah ni. Beruk susah hati ke lah? Katalah boleh pakai jantung beruk. 6 bulan lepas tukar tu, kita atas pokok pergi ziarah Abang Bidin. Kak Leha, mana Abang Bidin tu? Atas pokok. Lama tu. Sejak tukar jantung, start dari situ, tak pokok akan turun. Tapi satu benda yang orang tak derma, yang tu adik oi, hak tu orang tak derma. Mata orang derma, jantung orang derma, buah pinggang orang, hak tu orang tak derma. Hang potong, kira habis. Siapa nak derma? 2 bulan lepas potong menyesal. Pak Mat derma kat saya. Aku pun nak pakai. Oh sudah tuan. Aku nak faham, faham, tak faham sudah tuan. Kalaulah kita ni ingat pada Allah, maksiat tak jadi kita buat. Yang kelima, apa makna zikir? Ingat kepada Allah tu apa? Kita ingat. Kalau aku ingat Allah, Allah ingat aku. Kalau aku ingat Allah, Allah ingat aku. Sebab tu aku nak ingat Allah. Sebab tu Allah ni sentiasa nak bagi kita ni ingat pada dia. Allah bagi macam-macam cara supaya kita ni tak lupa pada dia. Kadang-kadang dia tengok kita sihat, hai, dia ni lupa kat aku ni. Kadang-kadang tengok kita ni kaya, dia ni lupa kat aku ni. Allah bagi kita sakit, Allah bagi kita susah supaya kita ingat balik pada Allah. Bila kita ingat pada Allah, Allah ingat pada kita. Ni Kak Leha ni sakit lutut, nak bangun sekali lagi sebut apa? Allah. Aduh ya Allah, Allah. Nampak? Cuba sihat. Terjun tak pijak tangga dah, lompat terus. Ni kena gaut setiap satu anak tangga tu. Allah, Allah. Nampaklah. Sebab tu Allah bagi sakit. Tak percaya tuan-tuan tengok Kedah lawan Perak main bola. Mana tengok Kedah lawan Perak main bola? Ha, apa dia buat kalau tak gol? Safi Rahim rembat. Oh, tidak gol. Yang di rumah macam mana? Allah. Sipi lagi. Aduh, pengkap tu ya. Apa? Oh, Abdul Rahman Adigun, Abdul Rahman Adigun menando. Oh, terkena palang gol. Allah, sayang betul lah. Asyik tak gol ya Allah. Cuba tengok. Tandukan Abdul Rahman Adigun gol. Lepas tu tuan-tuan sebut apa? Ye! Ada nak sebut Allah. Tobatlah, hormat tak ada tuan-tuan. Bila tak gol tu Allah manjang. Sebab tu ada sebab kenapa Allah bagi kita susah supaya kita ni ingat pada Allah balik. Yang kedua tuan-tuan, manusia yang berfikir, manusia yang berfikir, tadi saya kata lah, dia fikir aku ni nak pergi mana dalam dunia ni, aku nak pergi mana tu rumah ajah nak. Dia lama dah tak ada tinggal rumah dia. Tinggal lama dah, 20 tahun dah dah. Sikit jantung. Anu tanah mangah belah. Dia tak ada lah, tak ada lah anak-anak duduk Kuala Lumpur semua tinggal gitu. Mangah belah pergi mana? Pergi mana? Pergi kubur lah, tak ada lah. Yang tu kereta siapa yang tinggal tengah jalan tu? Oh, kereta tu Mak Topoi. Dia sakit gaut, lah tak berjalan apa lah. Yang tu rumah siapa tinggal, rumah besar tu? Oh, yang tu rumah Abang Bidin. Dia meninggal kena tembak hari tu, masuk lautan, dia pun ingat dia babi. Tembak-tembak kena dia.
Tinggal gitu, bini pula duduk seorang, anak-anak ajak duduk Kuala Lumpur. Hari ni kita duduk cerita ke orang, yang tu, yang tu, yang tu, yang tu, yang tu. Ya, satu hari nanti orang pula cerita pasal kita. Ni rumah siapa? Rumah kita. Eh, dulu dia tukar nak cerita orang semua hari ni. Lalu kita cerita dia pun mati dah tu, cekik biji nangka dia. Kita ni nak pergi ke mana? Tu nama dia fikir. Aku nak pergi ke mana? Aku tak lama pun dalam dunia ni. Bekalan kena bawa. Saya nak pergi ke, besok saya ceramah di Saratok. Saratok di Sarawak. Hari Sabtu saya ceramah dekat Kampung Setulang Laut, Johor Bahru. Hari Ahad saya ceramah dekat Kangkar, Pulai, Johor Bahru. Berapa beg saya bawa? Malam ni satu beg, besok satu beg. Driver saya hari Sabtu tunggu dekat airport Johor dengan satu beg dengan baju 4 lai. Itu perjalanan saya daripada hari Khamis sampai hari Sabtu. 3 beg. Baju 8 lai, seluar 8 lai, spender 8 lai. Kemplekat 4-4-4. Pasal apa banyak kemplekat ustaz? Nak lapik sejadah. Satu lapik sejadah, satu pakai sembahyang, satu pakai nak tidur. Satu standby. Kadang saya geli pakai kentola hotel, selak dengan kemplekat. Kadang kentola tak tahu, geli tambah bila saya tengok dalam YouTube pula. Kentola hak kita pakai di hotel tu, dia pun duduk lak jamban. Lepas tu basuh. Lepas tu kita lak-lak muka. Lembur mak tu. Ha, lembur jamban dia lak. Tak tahu tuan. Baik buat kentola sendiri. Lesai masalah. Kalau ikut saya, tilam mesti buat sendiri entah pada rumah. Tapi tak jadi hotel lah pula. Perjalanan saya sampai hari Ahad bawa baju. Kita nak pergi ke hari kiamat bukan bawa baju. Kita bawa amalan. Maka dunia ni adalah tempat bercucuk tanam, dan di hari kiamat kita nak petik buah tuai, nak buah dia, hasil dia. Yang inilah yang kita nak. Salah satu amalan yang duk tunggu kita tu, tu surau 2 tingkat. Tu dia. Itu dia tempat orang semayang, tempat orang mengaji, tempat orang iktikaf. Tinggi surau, sama tinggi dengan bukit kita. Nanti daripada sini ni boleh buat je jambat terus naik atas, tak payah turun tangga. Minta Ustaz Anwar pecah dinding tu, buat je jambat macam KLCC. Senang budak-budak hak degil terjun situ, tak payah turun tangga, naik tangga lenguh. Nampak makcik-makcik nak, makcik leha ni kumpul lenguh. Buat je jambat tu. Tapi nak buat je jambat ke, nak buat apa ke, perlukan duit. Perlukan wakaf. Dan itu adalah peluang kita untuk akhirat. Sebab tu bila kita tengok, diperlukan lagi 600 ribu. Alhamdulillah dapat pahala. Ni tengok, diperlukan lagi 600 ribu. Tu yang aku malas mai. Saya mai derma, saya derma mai. Silap. Bukan dia minta 671 ribu. Pada kita, ikut kemampuan. Makcik nak ada berapa ringgit? 10. Bagi 1 ringgit. Kak Leha, 1000. Bagi 100. Abang Bidin, saya 5 kupang dah. Bagi perbih. Ni hak mai malam ni 200 orang. Bagi seorang 2000 clear. Dalam tempoh setahun. Bukan malam ni, sebulan bagi 200, sebulan bagi 100. Untuk kita dalam kubur. Untuk kita di padang mahsyar. Untuk kita di alam barzakh. Supaya cerah kubur kita, supaya lapang kubur kita, supaya pahala berpanjangan di hari kiamat. Jadi saya lancarkan kutipan dana untuk pembinaan surau madrasah Darul Ulum Al-Muttaqin. Dipersilakan. Dan saya dahulukan duit saya dahulu sebanyak RM1,000 untuk surau kita ni.
Jadi kalau saya orang Ipoh tak ada kena-mengena dengan Kulim pun, boleh bagi 1,000, takkan tuan-tuan nak bagi 1 ringgit. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah, kurang-kurangnya 100,000 rupiah, insyaAllah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang kedua, saya kata dah tadi, kita berfikir kita nak pi mana. Kita nak mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Orang yang beruntung, orang yang berjaya, siapa dia? Orang yang dibebaskan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, orang itu adalah orang yang faz. Akak-akak, abang-abang, malam ni sebut dalam kepala otak kita, aku nak jadi faz. Aku nak jadi golongan faz. Apa dia golongan faz? Golongan yang selamat daripada neraka dan golongan ini masuk dalam syurga. Apa maknanya kita ni berjaya dalam dunia tapi gagal di hari kiamat? Apa maknanya tuan-tuan kita ni berbangga dengan apa yang kita ada dalam dunia tapi tak boleh bawa apa dan tolong apa kita di hari kiamat? Ini orang rugi. Orang yang untung ialah mencari jalan. Dengan apa jalan aku boleh masuk syurga walaupun sekadar aku berderma sebelah biji buah kurma sekalipun. Setengah buah kurma je dia sedekah. Kalaulah jalan ni jalan aku boleh masuk syurga, hang setengah, aku setengah. Pasal pada masa tu dia cuma ada sebiji buah kurma. Tengah dia lapar sangat, orang main minta makanan. Cik, saya lapar, mainlah makanan sikit. Dia pun ada sebiji je buah kurma. Dia kata, kalau yang ni boleh masuk syurga, aku belah dua. Hang ambil sebelah, aku ambil sebelah. Sanggup dia tuan-tuan. Ramai ya waktu tengah lapar, orang mai minta makan kurma dia tu. Mat, aku lapar, terus dia masuk sebiji dengan kurma. Mak, abillah, tak ada. Kemudian cakap, ya Allah, aku nak masuk syurga. Nak masuk syurga apa? Hang kedekut. Yang kedua, apa makna fikir? Saya dah kata dah tadi. Ni tuan-tuan, ni nama dia botol. Balik rumah sat lagi, tuan-tuan beli botol ni ke menu ayak ni apa ke, tuan-tuan cuba tengok hak di bawah. Hak di bawah ni mesti kerah. Hak di atas ni pun mesti kerah. Mana-mana botol hak di atas ni lembek, tobat lahum nak buka susah. Dia mesti hak di atas dia jadi keras, hak di bawah ni pun jadi keras supaya letak tak jatuh. Setengah dia tuan-tuan punya nak jimat kos, hak di atas ni lembek. Bila lembek tu yang pulas punya seksa nak buka. Lelah buang gitu, nyampah aku kata dia. Tuan-tuan, manusia yang berfikir, dia akan cari jalan. Jangan kata tak boleh. Jangan kata tak boleh. Yang tak boleh ni ialah yang tak boleh pada hukum. Perempuan nak jadi imam, hukum kata tak boleh, tak boleh. Ustaz, apa salahnya akak gayah jadi imam di surau, ustaz? Wakil orang perempuan jadi imam, tak boleh. Yang tak bolehnya menyalahi daripada fitrah. Suami isteri kahwin, siapa yang nak mengandung? Isteri. Isteri tak boleh cakap, cuba abang try tengok mengandung. Boleh kot. Tobat lahum, tak boleh. Sebab dia melanggar daripada fitrah. Yang ketiganya daripada segi adat, kebiasaan kita. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Bila kita tanam buah durian, dia takkan jadi buah rambutan. Mustahil. Fitrah dia macam itu. Lain daripada tu tuan-tuan boleh. Ni adik-adik kita ni. Tak boleh ustaz, saya tak boleh hafal ustaz. Boleh insya-Allah. Tak boleh semua 30 juzuk, hang boleh hafal 3 juzuk. Boleh. Ustaz, makcik tak pandai masak. Makan pandai, makan pandai, masak tak pandai. Tu malas, bukan tak pandai. Pergi belajar masak. Ustaz, saya tak reti naik motor. Pergi belajar tengok. Ustaz, saya tak boleh, Ustaz. Sampai bila nak cakap tak boleh?
cari jalan, cari jalan supaya boleh tu dipanggil fikir. Yang ketiga tuan-tuan, tengok setiap ciptaan Tuhan, engkau berfikirlah, ada tanda-tanda kebesaran Allah di situ. Yang keempat, engkau berfikirlah pada ciptaan Allah. Jangan kau fikir Allah duduk tang mana, Allah tengok macam mana, tak payah duduk fikir tu. Engkau fikir ciptaan Allah, engkau akan mengakui adanya kebesaran Allah. Tu yang orang Jepun dua orang tadi mai jumpa saya. Saya tanya dekat dia, belajar dia mana tentang Islam? Dia kata dia belajar dekat Masjid Kobe. Saya kata, saya pernah pergi Masjid Kobe. Dia kata waktu saya ceramah di Masjid Kobe, dia datang. Oh, saya tak perasan. Dia kata waktu saya ceramah di Masjid Kobe di Jepun tu, tahun lepas, dia kata dia mai. Oh, saya tak tahu, maaf tak perasan. Saya tahu, masjid yang bawah tanah tu kak? Ya, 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 bawah tanah. Saya tanya, hang belajar daripada mana? Tafsir Al-Quran dalam bahasa Jepun. Duk kaji. Dia kata dia puasa dah 2 tahun dia puasa. 2 tahun dah puasa. Setiap bulan Ramadan dah 2 kali ya. Saya kata dekat dia, tahun ni hang nak puasa, hang main sekolah saya. Bayangkan tuan-tuan, orang kafir puasa, hak Islam malah puasa. Sebab apa? Sebab dia mengkaji. Bila dia puasa tu, dia kata dia sihat. Bila dia puasa tu, dia jadi baik. Dia boleh tinggal arak. Dia tak makan babi. Dia kata dia hanya makan makanan halal saja. Walaupun dia duduk di Jepun, dia tak makan benda-benda yang haram. Dia kata dia duduk makan benda halal. Waktu dia nak balik, tuan-tuan, saya tepuk dada dia, pegang dada dia, dada suami dia lah. Mungkin tuan-tuan bayang dada isteri dia pula. Mudah-mudahan hidayah sampai kat dia. Sebab apa? Sebab dia mengkaji, dia berfikir tentang Quran. Sampai dia rasa dia nak tengok, dia nak rasa semayang. Dia dah rasa dah macam mana puasa, dia kata dia nak semayang macam mana rasa pula. Dia nak fikir tuan-tuan. Ni orang Jepun pula. Mesti ada sebab apa yang Allah kata jangan. Mesti Allah ni tahu kenapa boleh buat. Yang ni jangan, yang ni tak boleh. Yang ni jangan, yang ni boleh. Dia kaji tentang babi. Oh, dia tahu. Lah ni dia tak makan langsung dah babi. Arak pun tak minum dah. Cuma Islam je dak lagi tuan-tuan. Harap-haraplah tuan-tuan, sekali depan dia nak main pula. Ni lepas dia ziarah saya, dia nak pergi pula ke Bangkok. Dia nak tengok perkembangan Islam di Thailand pula. Lepas di Bangkok, dia nak pergi Kemboja, lepas tu baru dia balik Jepun. Dia nak tengok perbandingan Islam. Saya kata kat dia, you nak tengok siapa pun you tengoklah. Tapi you tolong tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok peribadi dia, tengok akhlak dia. Kalau tengok perangai kami ni, memang orang yang paling rajin gaduh kami, orang yang paling kuat dengki kami, orang yang paling rajin membawang kami, orang yang jaga kebersihan malah kami, disiplin tak ada pun kami. Jangan tengok kami, kami ni Muslim je tapi tak jadi baik. Hang tengok Nabi Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dua benda inilah yang tuan-tuan kena pegang, zikir dan zikir. Surah Ali Imran ayat 190, ayat 191. Jadilah ahli yang zikir, jadilah ahli yang fikir. Tuan-tuan, Nabi SAW disoal, ya Rasulullah, amalan apakah yang paling baik? Jawab Rasulullah, as-salah li waqtiha. Ada setengah riwayat, as-salah li awwali waqtiha. Sembahyang pada waktunya dan sembahyang di awal waktu. Nombor satu, sembahyang di awal waktu. Sembahyang pada waktunya adalah amalan terbaik sekali. Makcik-makcik ni ada sini hak tak sembahyang Isyak.
mai awal, 8:30 mai lah. Isyak tak mayang. Lalu aku 10:30, apa rasa tak mayang isyak? Rasa susah hati. Makcik-makcik ni ada ada semayang isyak dah. Apa rasa sekarang? Lapang hati. Ada tak mayang isyak lagi? Tak apa, balik rumah lagi mayang. Balik-balik rumah sampai aku 11, haid mai pula dah. Alhamdulillah tak payah semayang. Alhamdulillah pula disebut tu. Bayangkan kalau kita semua semayang di awal waktu, Allahu Akbar. Lapang hati, tak stres, tak susah hati. Kenapa hari ni anak melawan, anak degil, kita pening kepala, kita stres? Jawapan dia, kamu semayang lambat. Subuh lambat, maghrib tengok drama dulu. Makan tengah hari dulu, semayang asar. Main badminton dulu, lepas-lepas main badminton peluh. 6:30 baru semayang asar. Kemudian kita bercakap, ustaz saya susah hati. Memang susah hati yang semayang lambat. Cuba tuan-tuan tengok dalam tempat kita ni, siapa yang tak susah hati? Tengok muka dia pun seronok, nyembang dengan dia pun seronok, naik motor senyum je. Siapa dia? Tok Bilal. Ada tuan-tuan nampak Tok Bilal tu susah hati? Tok Bilal dengan Tok Imam tak ada susah hati sebab mereka sembahyang awal waktu tiap-tiap hari. Padahal gaji Tok Bilal berapa sen? Gaji Bilal berapa sen? Gaji Elon Imam berapa sen? Masjid bagi 300, Imam dapat 500, Bilal dapat 300. Pencen apa Tok Bilal? Saya tak ada pencen apa sekejap. Kerja lagu tu boleh hidup no 300. Tak mana ada. Tenang. Cuba hak gaji 3000 tengok. Ha macam mana? Mana cukup? Tak cukup lah. Gaji apa? Ada 3000. Tak cukup. 3000 tak cukup. Ya hang kira tengoklah. Lepas kira dia suruh tengok pula. Hang kira tengok sewa rumah berapa, kereta berapa, hari handphone berapa, berapa. Pening kepala aku tu, ya aku malam aku bawa Grab pula. Taklah. Lepas tu pasal apa hang tak bawa Grab dah? Aku Grab perempuan aku rabar dia pula. Ha elok. Subhanallah. Pasal apa yang hang rasa tak cukup? Semayang tak jaga. Cuba tu tengok Tok Bilal. Tengok tu imam, tengok orang hak sah pertama. Tiap-tiap waktu duk sah pertama. Muka keluar tu tenang semua. Tak ada berserabut, berkedut day semua. Kelebihan orang yang semayang di awal waktu. Ada satu orang belah Seredang Kedah. Dia mai mengaji dengan saya. Saya mengajak masa tu di Masjid Al-Awliya no, di Ipoh. 4 hari, Isnin sampai Khamis, kuliah maghrib petang kuliah pagi dengan kuliah petang, kuliah maghrib seminggu 4 kali setiap bulan. Asal hari Isnin dia sampai, dia duduk sampai hari Khamis. Hari Jumaat dia balik sembahyang di Seredang Kedah. Dia duduk mana Ustaz? Dia duduk rumah anak dia, anak dia cikgu sekolah. Naik motor dua suami isteri main mengaji. Balik daripada ceramah mengajak, ninggal pakcik, accident nak pergi sembahyang, ninggal. Tuan-tuan tahu tak, anak dia mai jumpa saya. Dia kata, ustaz, mak saya ni tiap-tiap waktu dia duduk hampak sejadah, satu untuk laki dia, satu untuk dia nak sembahyang. Pasal apa yang dia duduk hampak sejadah? Siapa? Pasal tak pernah mereka ni tinggal sembahyang berdua. Semayang Zuhur tu memang dah. Jadi mak dia duduk perasan, laki dia duduk hidup ni. Dia hampang siap-siap nak semayang, nak tunggu semayang Zuhur. Allah tuan-tuan. Yang kita ni menikah punya lama. Awal-awal menikah semayang berdua. Lah asing-asing. Suami semayang seorang, isteri nak tumpang. Abang, tumpang. Semayang seorang lah, aku nak cepat. Allahuakbar. Dia marah laki ni. Aku nak cepat.
Semayang jemaah lambat. Tadi saya semayang kat sisi minyak, semayang maghrib. Saya baru semayang rakaat pertama, satu hamba Allah masuk. Saya rakaat kedua, dia salam lah. Tak khusyuk, saya duduk tengok dia ni baca apa. Hang nak pi mana? Soalan dia, nak cepat nak pi mana? Nak hambat kereta api, kereta api tak ada kat situ. Nak hambat pergi terbang, balik pulau pergi terbang, bukan belah sini. Nak hambat apa? Tak bolehkah semayang tu tenang-tenang? Mandi siap-siap, wuduk siap-siap, pakai lawa-lawa, tenang-tenang, tak bolehkah? Untuk Tuhan. Saya nak main ni, saya pusing dalam taman. Saya tengok ada satu bapa ke abang kan, ambil anak dia, adik dia pergi tuition. Cuba akak-akak jawab, tuition anak seminggu 3 kali. Berambil berantak, berambil berantak. Habis tuition pukul 9. 9:30 habis. Pukul 9 pak tunggu ah kat motor. Mak pak duduk dalam kereta, tutup aircon jimat minyak. Setengah jam duduk tunggu anak turun. Sanggup oh, pasal nak dapat UPSR 6A, PT3 9A. Padahal kalau tak lepas UPSR pun boleh makan. Kalau tak ada PT3 pun boleh hidup. Ni Mak Ngah ni ada PT3. Ada rezeki. Ada rezeki. Ada. Iswara 1, Maybe 1, kereta sorong 1. Ni tempah kat kedai farmasi kemarin, wheelchair 1. Tak lama sampai wheelchair 4 kereta ada di rumah. Tu tara tak ada PT3. Yang kita takut, kita tak boleh lepas seksa kubur. SPM saya tak ambil dah, ambil apa? Lesen memandu saya tak ambil dah kot. Nak testing apa lagi dah tak ada lah habis. UPSR lagi saya tak ambil. Tetapi ada satu peperiksaan yang wajib kita ambil. Nama dia peperiksaan dalam kubur. Siapa tukang soal? Munkar dan nakir. Kalau akak tak lulus PT3, akak boleh ambil SPM. Bila periksa SPM, soalan nombor 1 susah. Susahnya soalan nombor 1. Awal-awal susahlah. Kita boleh skip soalan nombor 2. Saat lagi ada masa, jawab balik soalan nombor 1. Tu SPM. Cuba malaikat tanya dalam kubur. Ma rabbuka? Rabbuka. Rabbuka. Soalan nombor 2. Tentu ingat macam tu. Man Nabi Yuka? Nabi, Nabi Yuka. Soalan nombor 3. Gaduh pasal apa? Duk elok-elok lah adik-beradik. Kucing gaduh. Kat tak dengar ceramah, panjang tengkok mana dia kucing. Yang kita takut ialah tak lepas soalan muka nakir. Jadi kalau rasa nak senang mati, kalau rasa seronok, nak duduk dalam kubur, apa rahsia dia? Sembahyang di awal waktu. Tang mana yang kita boleh sembahyang awal waktu? Bila pi umrah. Sejam belum masuk waktu pi. Mangah-mangah ni bertelekung dah hotel. Tambah hotel jauh pula, tahan teksi pi masjid. Lagi awal pi. Tak balik daripada Zuhur pergi ke Isyak. Balik ke Malaysia. Tu leceh kita. Cuba tengok orang pergi umrah. 4 orang, 5 orang. Satu bilik berjalan pergi ke hotel. Pergi ke Masjidil Haram. Nak semayang. Maghrib masuk 5:30. Pukul 4 dia pergi dah. Pukul 4 pergi dah. Baca Quran. Tiap-tiap hari semayang di Masjidil Haram. Balik ke Malaysia, haram ke tiap-tiap hari masjid. Tu beza. Duk di Mekah, tiap-tiap hari pi Masjidil Haram. Balik ke Malaysia, tiap-tiap hari haram ke masjid. Maknanya dia tak jadi seronok.
saya pi umrah. Kapek tu semua hijau dah. Bulan 9 hari tu saya pi dah, hijau dah. Hijau habis lah kapek Masjid Nabawi. Saya pukul 3 masuk masjid. 3 pagi. Satu jemaah balik. Oh, assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Balik abang. Balik ah. Balik kan, subuh kan datang balik. Dapat raudhah. Oh ustaz, ya Allah ustaz, lapangnya ustaz, raudhah, lapang Allah bagi kat saya ustaz. Tahniah, tahniah, tahniah. Saya pun pi raudhah, memang lapang sungguh tuan-tuan. Semua kapek hijau. Jadi masa kursus umrah, dia belajar yang hak hijau tu raudhah. Dia pipi semua hijau, entah hak merah tak ada. Dia sembahyang seorang-seorang dia, tayar rebuk. Alhamdulillah, raudhah. Duk teriak situ tuan-tuan. Nuh Pak Long, raudhah tang sana. Ada mak ngah yang masuk dalam raudhah sampai patah tangan. Orang dah kata dah, ni Malaysia, Indonesia, Brunei, Malaysia, Indonesia, Malaysia, Indonesia. Dah dia gatai pi masuk Arab dengan Afrika. Muka pun lebih kurang Afrika. Mak ngah ni. Tak badan dengan halus pergi masuk sekali, Afrika tolak, patah tangan. Alalalalalala, patah tangan, nak pergi masuk raudah. Makcik oi, di Malaysia mu ada raudah, taman-taman syurga. Mana dia? Tu, nama dia Majlis Ilmu. Pak siapa? Tak berebut. Nampak tak? Kursus haji umrah, kuliah duha, setiap Sabtu 9 pagi, tiap-tiap minggu ada tok guru. Tu taman-taman ilmu tu, raudah. Tak berebut. Bila yang rasa nak seronoknya hati, nak tenangnya hati? Yang kedua, apakah amalan yang afdal? Birrul walidain, berbuat baik pada mak bapak. Yang menenangkan hati nombor dua apa dia? Buat baik dengan mak, buat baik dengan pak. Kita kalau boleh bagi duit dekat mak, lapang hati. Balik raya bagi 1,000, bagi 500. Mak duduk kat dapur, duduk bakar, duduk masak rendang. Pergi bagilah sampai raya mak. Tak dapat nak bagi banyak mak weh. Dapat bagi mak 500. Wih, mak tak mau, tak apa. Ha, tak ada duit, tak apa. Ha. Mak kan nak duit, ha. Tak apa, mak ambil. Kena belanja raya. Mak ambil buah tempat yang paling selamat. Nah, sakit tu di sini, di dalam matiku ni. Anak ni balik, pi ke depan tu. Duk tengok budak main bunga api. Anak, anak tu rasa apa? Dia rasa puas dia boleh tolong mak dia. Raya ketiga nak balik KL. Mak, duit minyak habis mak. Lah. Tambang ni cukup tol mak ni. Dia minta balik 1,000 pula. Pun ada juga anak jenis macam tu. Tuan-tuan ni, mak kita sakit sampai habis nyawa mak tu kita bela dia. Apa rasa? Kita rasa puas. Gaji mahal pun tinggal. Baru ni ustaz saya berhenti mengajar. Berhenti mengajar ustaz. Saya tanya pasal apa berhenti? Entah nikah pun belum. Pasal apa berhenti? Sayanglah. Lah kerja susah nak dapat. Dia kata ustaz, ayah saya ada penyakit SLE. Oh. Lepas tu selama ni yang duduk bela dia kak saya. Habis tu kak saya pun kena SLE lah. Habis tu tadi tak ada siapa nak bela depa. Tu yang saya berhenti ni ustaz, saya nak bela mak ayah ni, mak dan ni pak dengan kak saya. Tu yang saya berhenti ustaz. Oh tak apa. Pilah jaga depa. Yang tu Allah bagi rezeki kot lain. Hang jaga ayah hang, hang jaga mak hang ni, Allah bagi rezeki kot lain. Jangan takut. Sebab tu Allah kata, Nabi kata, orang yang buat amalan terbaik ialah orang yang jaga mak ayah. Orang yang buat baik dengan mak ayah, Allah balas. Teruknya kita bela mak kita, Allah balas dengan kesihatan. Teruknya kita jaga bapa kita, Allah balas dengan rezeki.
anak yang soleh, isteri soleha, suami yang baik, jiran yang baik. Allah ganti kat situ pula. Ketenangan hati. Cuba tuan-tuan tengok orang yang lawan mak bapak. Apa dia dapat? Susah hati. Hang ni apa masalah? Hang ni tak habis-habis masalah. Sampai kita sound kawan kita macam tu. Asal aku jumpa hang masalah. Asal masalah aku jumpa hang. Apa masalah hang ni? Dia kata aku pun tak tahu. Hang ada mak hang tak? Ada? Berapa lama hang tak balik? Tahu. Dia sendiri tak tahu. Orang kita kalau tak tahu, dia bukan sebut tak tahu, dia sebut tahu. Hang berapa lama tak balik rumah mak hang? Tahu. Dia bukan sebut tak tahu, dia sebut tahu. Ni budak zaman sekarang. Aiman, nampak ada spek mata mak? Tahu. Tahu ke tak tahu? Tak tahu. Ha, jawab tak tahu. Lu tahu, tahu. Oh, apa zaman sekarang pelik-pelik ni jawab ni? Salah satu cara nak bagi tenang hati ialah buat baik dengan mak ayah. Yang ketiga, yang terakhir, apa dia? Afdal amalan jihad pada jalan Allah. Jihad. Saya duduk rumah tak seronok. Hari ni cuti. Duduk tengok pintu, pintu tengok kereta, tengok pintu tengok kereta. Oh, rumah kita nak pergi mana pula? Melawat kawasan. Cuba duduk di rumah. Tak boleh. Abang kena tengok kat kerja luar. Pasal apa? Bila tengok kerja, tengok sekolah, tengok budak-budak tu, jadi tenang. Tu nama dia jihad. Tu yang ustaz-ustaz ni tuan-tuan buat bangunan ni, bagi tinggi melangit, buat surau. Kita kata dah tak ada duit yang buat surau ke siapa? Kita jadi pelik. Depa ni tak ada duit pergi buat surau pula. Tuan-tuan tak rasa macam mana tenangnya tuan-tuan hati. Bangkit pagi buka tingkap rumah tengok surau. Lain. Dulu surau tu buh piling je. Lepas tu tak sabar nak tengok ikat bata. Lepas tak sabar ikat bata, tak sabar pula naik perabung. Lepas naik perabung pula, tak sabar pula nak tengok naik bumbung. Lepas tu plaster siling, plaster apa nama dinding. Ha, rasa lapang. Tang plaster tu clear lah. Dah tak nampak bata merah, bata putih tu, hati tenang lah. Tuan-tuan rasa ni tuan-tuan, tuan-tuan hanya akan rasa bila tuan-tuan jihad pada jalan Allah. Orang tanya saya, ustaz, apa cita-cita ustaz? Satu wartawan tanya. Saya kata cita-cita saya masuk syurga. Dia tengok saya. Yalah tu cita-cita, nak cita-cita apa? Nak beli kereta, kereta apa nak beli? Nak jadi apa saya? Tak payah, dia masuk syurga cita-cita. Apa keinginan hidup ustaz? Keinginan saya bahagia. Dalam dunia ni bahagia. Tu ya. Oh. Apa yang membahagiakan ustaz? Mikrofon. Saya jawab mikrofon. Dia ubat saya. Kalau saya susah hati, saya pegang mikrofon, hilang susah hati. Bila saya tak seronok, saya dapat mikrofon, saya jadi seronok. Dia ubat hati. Dapat mikrofon ni ubat mangah oi. Ada yang tak faham pula ustaz. Jadi mikrofon tu nak kena rebuih dulu ke apa pula mangah lah. Mangah nak tokak terus tak apa. Kalau kita suka pada satu-satu benda, kita buat, kita akan jadi tenang hati kita. Maka salah satu benda yang menenangkan hati ialah jihad. Walaupun sakit, walaupun pedih, walaupun penat, walaupun letih, tapi benda tu menyeronokkan. Subhanallah. Jom tuan-tuan kita buat tiga benda ni. Sembahyang di awal waktu, berbuat baik dengan mak ayah, dan berjihad pada jalan Allah. Kita telah mendapat amalan yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada pengurusan sekolah ni,
saya ada dua asrama. Tak pakai pun dua asrama. Siap dengan katil, loka, bilik ayam, sepah. Jadi kalau rasa nak ambil, pilih ambil di Ipoh. Dengan pindah sini sudah, kita bukannya ada kisah Nabi Sulaiman boleh pindah bangunan, tak ada. Tak payah kutip derma dah ustaz, mana dia ustaz. Tak payah kutip derma apa, pilah duduk di Ipoh tu, bawa lah 40 orang, 60 orang pergi duduk sana. Tuan-tuan sendiri boleh tengok saya punya asrama macam mana. Asrama saya tak ada katil double decker. Semua katil single. Bilik ayak ni seorang, dua orang satu bilik ayak. Tak payah nak queue duk pegang ubat gigi dengan timba, tapi tak payah. Nak bagi budak-budak ni selesa. Jadi asrama tu kosong. Kalau ustaz-ustaz sini nak ambil, ambil lah. Sewa apa saya tak kutip. Satu sen sewa Abang Ali tak ambil. Cik Kasim, ni cerita ibu mertua aku. Cik Kasim, Cik Kasim duduk rumah Abang Ali, satu sen sewa Abang Ali tak ambil. Ni ada orang nak sewa pula arak Cik Kasim, faham lah no? Oh, tu hari nak menghalau. Abang Kasim, Abang Ali, saya faham. Abang Ali, inilah saksifon saya. Ini adalah nyawa saya. Ini cerita Piramli. Abang Ali bagi sewa rumah. Free. Tak payah bawa apa, bawa budak-budak ni mana pi pindah buat cawangan di Ipoh. Bawa depa. Katil dah ada, loker dah ada, hanger dah ada, ayak dah ada, elektrik dah ada, surau dah ada, kapek dah ada. Semua dah ada. Aircon pun ada. Saya bagi duduk. Apa pun saya tak mau. Ini tawaran saya lah pada pengurusan sekolah Darul Ulum, Madrasah Darul Ulum Al-Muttaqin. Jadi tuan-tuan, saya nak ke Kuala Lumpur. Sekadar itulah ceramah saya. Lain kali saya tak awal, insyaAllah. Baik, saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.